11 lelaki ditahan di sebuah premis di Taman Tan Yu Lai, Kuala Lumpur Jumaat lalu ketika leka memunggah daun ketum dan cecair ubat batuk atau kodin. Mereka ditahan anggota unit rondaan bermotosikal URB Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Brickfields yang menjalankan rondaan cegah jenayah jam 8.50 malam. Ketua Polis Daerah Brickfields Assistant Commissioner Ku Masyariman, Ku Mahmud berkata kesemua suspek berusia 27 hingga 47 tahun dan pemeriksaan di dalam premis menemukan bungkusan daun ketum seberat 1.34 tan serta 50 liter kodin. Katanya kesemua rampasan itu dianggarkan bernilai RM63,880 dan polis turut merampas sebuah lori. Nilai keseluruhan rampasan adalah sebanyak ringgit Malaysia RM63,880. Hasil daripada siasatan awal mendapati premis tersebut telah dijadikan stor penyimpanan daun-daun ketum dan juga cecair kodin. Dalam serbuan tersebut turut dirampas sebuah motor lori, serangkai kunci dan serangkai kunci mangga premis tersebut. Hasil daripada siasatan awal, pihak polis mendapati bahawa suspek yang bekerja sebagai pemandu lori terlibat dengan aktiviti pengedaran daun ketum ini lebih kurang 3 bulan yang lalu dan mendapat bekalan daun-daun ketum ini dari sebuah negeri di utara semenanjung Malaysia, dan kita percayai daun-daun ketum ini dibawa masuk dari negara sempadan. Ujian saringan air kencing terhadap kesemua 11 suspek telah dibuat dan didapati negatif dadah, dan kesemua suspek telah ditahan riman selama 7 hari bermula daripada 16 hingga 22 November di bawah Seksyen 30 Braket 3 Akta Racun dan juga di bawah Seksyen 12/2 Akta Dadah Berbahaya 1952. Beliau berkata demikian pada sidang media di IPD Brickfields pada Isnin. Menurut Ku Masyariman, suspek disyaki mendapatkan bekalan itu daripada seorang lelaki di sebuah negara jiran sebelum dibawa ke Kuala Lumpur pada setiap minggu.